Alright, Assalamualaikum gang. So hari ni aku nak buat video pasal Adidas Yeezy Boost 350 V2. So apa yang specialnya tentang Adidas ni adalah seperti yang korang tahu ataupun yang korang belum tahu lah, aku nak share sikit pasal Adidas ni. Dia adalah satu produk Adidas yang collab dengan Kanye West. Dan kasut ni adalah sangat limited, yang di mana aku dapat tahu dekat Malaysia sendiri korang boleh dapat dekat 3 tempat, iaitu Adidas KLCC, Adidas Pavilion dan juga JD Sport Pavilion. So yang aku diberitahu, kasut ni dikeluarkan di Malaysia hanya dengan 320 pasang. Tapi aku tak yakin sangat benda tu. Tapi ianya memang agak limited sebab pricing dia memang naik dengan sangat cepat. So dekat tengah aku ni Adidas Yeezy Boost V2 Hyperspace yang dikeluarkan pada 16 hari bulan Mac hari tu. So gang, macam korang boleh tengok kat sini, seperti yang dah biasa tengok, ni adalah kotak untuk produk Yeezy Boost 350. So apa yang special tentang kasut ni, jom kita tengok bersama. Boleh tengok, tag pun masih baru, belum buka. So untuk yang tanya aku hari tu apa aku buat dekat Pavilion pukul 6 petang hingga ke 10 pagi, ni jawapan dia guys. Jawapan dia adalah hanya untuk sepasang kasut Adidas. So macam ramai juga yang tanya, kenapa korang tak tunggu bila dah buka store nanti baru beli? Jawapan dia sangat mudah. Kasut ni hanya dikeluarkan 320 pasang di Malaysia, dan di Adidas Pavilion sendiri hanya mengeluarkan 120 pasang pelbagai saiz. Hanya 120 pasang guys. So apa yang korang fikir kalau kasut tu ada 100 pasang, korang nak walk in masa pukul 10 pagi bila kedai Adidas tu sendiri buka? Memang tak dapat guys. First aku pergi pukul 6 petang dekat Pavilion, orang yang beratur dah lebih kurang 300 orang. Tapi diorang unlucky lah sebab queue line start pukul 10, diorang pukul 6 baru datang. Pukul 6 dah datang and then end up diorang kena halau dengan guard. So untuk kasut ni aku beratur daripada pukul 9 malam hingga ke 10.30 pagi. So agak lucky sebab aku dapat antara yang terawal, nombor 40 daripada 120. So alhamdulillah aku dapat Hyperspace ni sendiri. So macam korang boleh tengok kat sini, ni adalah saiz 8 UK. Yeezy ni dia agak special dan unik, dan ataupun lebih nak cakap macam mana, dia macam pelik sikit lah sizing dia. Siapa yang tak pernah pakai Yeezy, dia akan ingat saiz 8 ni adalah bukan saiz aku, sebab aku pakai saiz 6.5 UK guys. Untuk MX aku pakai 6.5 UK. Tapi Yeezy ni aku pakai saiz 8 UK. Untuk produk Yeezy, ini adalah produk kedua untuk aku. Sebelum ni aku pakai Zebra, Adidas Zebra yang keluarkan tak silap aku bulan 10 ke 11 untuk second release lah. Time tu aku dengar cakap orang kata kalau kau pakai 6.5 kau ambil one size up bigger. So aku ambil 7.5. 7.5 ketat guys, seriously aku pakai memang sakit kaki sebab dia terlalu ketat untuk aku. So aku kali ni aku beli size 8 dan aku try, memang fits me well lah. So guys, Hyperspace. Okay, sebelum aku queue up untuk Yeezy ni, aku tengok kat gambar Hyperspace ni sebenarnya adalah warna putih ataupun warna cream. Tapi end up bila aku dah queue, aku dapat tahu sebenarnya dia bukan cream guys. Dia berwarna hijau. Hijau macam mana nak cakap, hijau mint green, tapi dia lebih soft lah. Dia macam pastel color kat situ, dengan line dia warna gold. So untuk produk Yeezy yang paling latest ni, produk dia ada keluar 3, iaitu Hyperspace yang boleh didapati hanya di Asia, Trueform dan juga Clay. Dekat Malaysia dan Asia, korang memang akan nampak hanya ini, keluaran untuk Asia. Cik korang boleh tengok kotak dia tak adalah special mana, macam kotak biasa je. Korang boleh tengok Yeezy Boost 350 V2, dan dia ada tulis kat sini Hypers. Mungkin tak cukup ruang nak tulis Hyperspace mungkin. So diimport, diadakan Adidas Malaysia Company, floor 15 Gamuda semua lah. So ini adalah bukti dia adalah legit. So aku nak cerita sikit pasal kasut ni.
kenapa aku suka kasut ni. Macam korang boleh tengok, untuk produk yang paling latest ni, Hyperspace, dia bukan macam Yeezy yang sebelum ni lah, macam Zebra ke, Sesame ke, or any type of product that is Yeezy. So untuk sekarang dia adalah PK guys, dia adalah prime knit. Dia dijahit dengan sangat-sangat jarang, tapi dia ringan macam biasa. Dan untuk paling baru, dia ada airflow dia tu sendiri So, sesiapa yang tahu pasal Yeezy, biasanya orang pakai Yeezy ni, dia akan buka dia punya insole tau. Apa tu insole? Alas tapak. Biasanya orang memang akan buka benda ni untuk pakai. Ianya tak lain tak bukan adalah untuk menjaga harga kasut ni sendiri. Sebab reseller boleh jual kasut ni dengan pelbagai harga, depends on dia punya condition, dia punya insole. Kalau insole tu dead use, dia korang dead stock, memang tak pernah pakai, tak ada kotor, so mungkin harga dia lebih tinggi. Walaupun dekat luaran dia agak dah calar sikit ke kan, tapi dia depends pada insole juga, walaupun benda ni kat dalam guys. So apa yang lagi aku berkenan lah pasal Yeezy ni, macam korang boleh tengok kasut ni sendiri, dia tak macam Adidas lain tau. Adidas lain, dia sibuk dengan dia punya 3 stripe dia sini, 3 stripe sini kan. Tapi kalau korang sekali tengok kasut ni, memang bukan macam Adidas. Dia macam kosong kan. Macam ni kasut apa ni kan, kalau orang tak tahulah. Adidas dia hanya pada sini guys, sini saja 3 stripe, 1, 2, 3. Okay, tapak dia gunakan warna gum sole dan terus dengan mint green tepi ni. So agak safety color selection lah sini. So untuk tapak dia lagi, apa yang membuatkan dia agak sukar untuk dijaga adalah boost dia sendiri. Macam ni, boost dia kat dalam ni, yang lain tutup, tapi kat sini dia buka boost. Boost ni sekali korang pakai, kalau kotor, agak mustahil lah untuk korang cuci benda ni. Sebab dia adalah lebih kurang macam span lembut. So lagi korang sental, lagi korang gosok dengan berus, dia akan calar dan akhirnya dia akan koyak. So biasanya kalau orang nak basuh kasut ni, dia akan memang pakai span yang lembut. Dia akan gosok slow je, dia takkan sental habis-habis. Tapi sekarang dah ada alternatif lain untuk menjaga tapak dia tu sendiri, iaitu beli dia punya macam plastik. Untuk pengetahuan korang, Yeezy Boost ni macam biasa, macam saya cakap tadi, dia hanya ada keluaran 320 pasang dekat Malaysia. So untuk mendapatkan steal price yang daripada retailer, daripada Adidas tu sendiri, ianya dijual dengan harga 990. Untuk harga Hyperspace ni sekarang, dia telah naik sehingga 1009. Dia depend on size. So lagi hype untuk size tu, contoh pengguna-pengguna 7 UK macam Malaysia ni akan pakai 7 8 UK lah senang cerita. So harga untuk 8 dan 9 UK untuk boost amat tinggi. Lagi ramai yang pakai size tu, lagi tinggi lah harganya. So even sekarang pun harga dia dah naik hingga 1008, 1009. Dan tak boleh diduga sehingga berapa dia boleh naik. Dia akan terus naik ataupun dia akan naik, dia hold sekejap, dia naik lagi. Okay guys, aku nak share sikit pasal Big Pay guys. Okay, siapa yang selalu shopping ataupun selalu travel ke luar negara lah, aku suggest korang buat Big Pay. Nanti aku end of the video aku akan tunjuk dia punya referral code tu sendiri. Code tu kau macam bila korang apply card tu, pakaikan referral code yang aku bagi, korang akan dapat RM10 free. Just daftar dan dapat RM10 free. Korang tak nak guys, dapat Big Mac free. Okay, dalam masa tu korang boleh collect point. Lagi banyak korang spend, every time korang top up, korang akan dapat point. So bila point tu dah banyak, okay, macam korang pun tak perasan point tu dah berapa, korang boleh redeem untuk tiket AirAsia guys, untuk ke luar negara. It depends pada point korang lah. Lagi banyak korang spend, lagi banyak korang top up, lagi banyak lah point tu. Bila point tu dah banyak, korang boleh pergi overseas lah, untuk jalan ke melancong kan. Okay guys, so aku pun tak berapa banyak ilmu pasal kasut lagi. Just nak share sikit lah pasal apa yang specialnya Yeezy ni sendiri, sebab ramai yang tanya. So aku macam terpanggil lah untuk nak share sikit ilmu yang ada tu. So kalau korang suka video ni, korang boleh subscribe channel ni, dan korang boleh like, share ke everything. Last but not least, aku pun ada buat personal shopper yang aku akan ke Tokyo pada Julai.
So kalau ada nak request barang anything, korang boleh follow IG aku, okay? Okay guys, stay tune. Next video apa korang buat lagi. Bye.